Jabatan Custom dan Excise Diraja memperkenalkan sistem keluar masuk kenderaan VES bagi mencepatkan proses kenderaan merentas sempadan. Auda boleh memohon melalui laman Sesawang, Brunei Darussalam, National Single Window, BDNSW. Langkah pertama, tekan ikon VES. Langkah kedua, semak pendaftaran kenderaan Auda. Jika kenderaan sudah berdaftar, pas kenderaan Auda akan dipaparkan dan ianya boleh dicetak terus ataupun dihantar melalui email. Bagi kenderaan belum berdaftar, tekan klik di sini untuk mendapatkan pas sementara. Masukkan keterangan peribadi dan kenderaan. Kemudian tekan Vehicle Pass. Tekan bagi memastikan keterangan adalah betul dan tekan print. Langkah ketiga, cetak atau simpan kod QR dalam telefon bimbit atau tablet. Langkah keempat, imbas kod QR di pos kawalan menggunakan salinan yang dicetak atau menggunakan telefon bimbit atau tablet. Semoga Auda selamat dalam perjalanan. Untuk keterangan lanjut, sila layari www.tradingacrossborders.gov.bm.